Seorang lelaki yang menikam abang kekasihnya hingga mati Ahad lalu direman 7 hari hingga Rabu depan. Perintah reman dikeluarkan Magistrit Rozianti Muhammad Hanapi terhadap suspek berusia 29 tahun dari Kampung Baluh Manir, Kuala Terengganu bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Terdahulu suspek tiba di pekarangan Kompleks Mahkamah Kuala Terengganu kira-kira jam 9 pagi.